sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannata faqad faz. Barang sesiapa yang dibebaskan daripada siksaan api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, mereka itulah orang yang berjaya. Mereka itulah orang yang mendapat kecemerlangan yang sebenarnya. Orang inilah yang mendapat kemerdekaan dari hakikatnya. Maka saudara yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, hidup kita di dunia ini, walaupun kita merasakan kita merdeka, sebenarnya kita belum lagi merdeka dari sudut apa? Seperti mana yang saya sebutkan tadi. Kita belum lagi merdeka kerana apa? Kita belum lagi selamat daripada siksaan api neraka. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kita yakin, kita percaya, akidah kita mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, kita semua percaya dan beriman. Saudara percaya ataupun tidak tentang adanya hari kiamat? Kita percaya ataupun tidak adanya kiamat? Kita yakin ataupun tidak adanya kematian? Orang-orang kafir musyrikin ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada mereka tentang hari kematian dan kebangkitan, mati itu mereka percaya. Mati semua orang percaya. Sebab depan mata kita, ayah kita meninggal, mak kita meninggal, ahli keluarga kita meninggal, sahabat-sahabat kita meninggal. Nampak tak? Nampak. Orang yang bukan Islam pun percaya mati itu adalah benar. Sebab apa? Sebab dia nampak depan mata dia kematian. Tetapi dari sudut hari kebangkitan, ada di kalangan manusia yang tidak mempercayainya. Di antaranya orang-orang kafir musyrikin. Di saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada mereka tentang yaumul hasyr, tentang hari kebangkitan, disebut dalam surah An-Nazi'at, 5 ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan para malaikat, dengan tugas-tugas malaikat, dan dalam ayat yang seterusnya diceritakan peristiwa kiamat. Dengan satu tiupan sangkakala, ataupun kita kata trumpet, dengan satu tiupan sangkakala bisa menghancurkan seluruh makhluk yang hidup di atas muka bumi ini. Kullu man 'alaiha fan, setiap yang hidup di atas muka bumi ini akan hancur dan binasa. Semua akan hancur, semua akan binasa. Tidak ada siapa yang tinggal, melainkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua akan mati. Sama ada mati sekarang, besok, ataupun kiamat, di saat itu kita semua akan hancur. Dan tiupan kali yang kedua akan menghidupkan seluruh makhluk, bermula daripada manusia yang pertama hidup di atas muka bumi ini, iaitu Nabi Adam alaihi salam, sehinggalah yang terakhir sekali mati. Semua akan hidup, semua akan dibangkitkan melalui tulang sulbi. Tulang sulbi tak hancur. Orang-orang kafir musyrikin mereka berkata, bagaimana mungkin kami yang telah reput, yang telah menjadi tulang belulang yang rapuh, yang dah hancur kulit-kulit kami, isi-isi kami pun dah hancur, dah tak wujud lagi, bagaimana mungkin kami akan dibangkitkan dan dihidupkan semula? Mereka tidak percaya. Mereka tidak percaya. Sedangkan kalau kita fikir, hadirin hadirat yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita wujud kat dunia ni, di mana kita? Sebelum jasad kita yang kita duk sekarang, kita duk pegang pipi kita, pegang badan kita, ada tembam, ada kurus, ada cerah, ada gelap, ada gahana, kan? Semua ada. Sebelum wujudnya tubuh badan kita ni, di mana tubuh badan kita?
Ha? Di mana tubuh badan kita? Bilakah permulaan? Bilakah permulaan tubuh badan kita diciptakan? Mata kita, tangan kita, kaki kita di mana diciptakan? Di dalam perut ibu. Bermula daripada nutfatun amsyaj. Bermula daripada gabungan antara ovum dan sperma. Jadi apa? Zigot ke zygot? Zigot ke zygot? Apa-apalah. Gabungan daripada nutfah lelaki dan nutfah perempuan, ataupun kita sebut ovum dan juga sperma. Maka gabungan tadi menjadi zygot, seterusnya disebut menjadi alaqah. Itu permulaan kita. Melekat di dinding rahim ibu, menjadi alaqah, seterusnya menjadi mudghah. Diceritakan dalam surah Al-Mu'minun bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan awal kejadian manusia. Memang awal kejadian manusia, Nabi Adam AS diciptakan daripada tanah. Boleh buka dalam surah As-Sajdah. Setelah itu, keturunan-keturunannya berasal pula daripada air mani. Lalu daripada situlah jadinya alaqah. Kemudian jadinya daripada nutfah jadinya alaqah. Lepas tu jadinya mudghah, tulang. Lepas alaqah jadinya apa? Mudghah, daging yang dikunyah, daging. Lepas tu barulah disalut dengan tulang. Lepas tu barulah tumbuhnya tangan, kaki, mata. Dan apabila cukupnya 120 hari 4 bulan, maka ditiupkan roh dalam janin tersebut. Subhanallah. Itu peringkat kita diciptakan, tubuh badan kita, anggota kita. Kalaulah daripada tiada boleh diadakan, apakah menjadi satu yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala mengadakan benda yang orang kata mengadakan benda yang pernah ada, menghidupkan balik benda yang sebelum ni tak pernah ada. Sebelum ni tak ada, lepas tu kita wujud di dunia ini, kita hancur. Mudah. Apabila Allah berkehendak akan sesuatu, Allah Taala sebut kun fayakun, maka